Festival Dari Wanita untuk Wanita 2016 yang diadakan di Dadan Temeloh, Pahang baru-baru ini menjadi medium terbaik bagi usahawan wanita di negeri itu mempromosikan produk mereka kepada orang ramai. Festival Julung Kali diadakan itu juga menjadi medan bagi usahawan mengembangkan jaringan perniagaan. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Wanita dan Keluarga, Komunikasi dan Multimedia Negeri Pahang, Datuk Shaniza Samsudin berkata, festival berkenaan memberikan tumpuan kepada usahawan kecil, khasnya wanita di negeri itu, mempromosikan produk dan bertemu sesama mereka bagi mengembangkan jaringan dari segi padanan perniagaan selain bicara keusahawanan. Jadi objektif kita lah sebenarnya festival ini seperti saya kata tadi, menghimpunkan wanita-wanita daripada seluruh negeri Pahang, ya. Bukan sahaja kita rasa martabat kita memang telah diangkat oleh pihak kerajaan, tetapi kita nak orang kata semua pihak, ya, dapat merasakan peranan wanita dalam masyarakat itu sendiri. Lebih 100 gerai jualan menyertai festival yang diadakan selama 4 hari itu yang diadakan dengan kerjasama agensi di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani serta Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Selain itu, agensi berkaitan tersebut turut menyediakan khidmat nasihat kepada usahawan kecil terlibat, kaedah untuk mengeluarkan produk sendiri, penjenamaan produk sehingga cara memasarkan produk. Bagi golongan peniaga, festival berkenaan menjadi medan kepada mereka untuk memperkenalkan hasil produk mereka kepada orang ramai. Bagus sebab membuka peluang untuk semua usahawan wanita lah untuk peniaga. Lepas tu boleh kumpul-kumpul macam ni, kan. Lepas tu mana yang ada peniaga yang ada produk sendiri tu boleh perkenalkan produk dia lah. Oh, bagus sangat untuk saya, membantu untuk menaikkan nama saya sendiri juga dan membantu untuk semua datang ke sini. Selain acara jualan, beberapa barisan artis tanah air juga turut memeriahkan festival menerusi penganjuran konsert. Dalam hari itu, Porter Wanita Mall yang dibangunkan oleh Jabatan Pembangunan Wanita Pahang dengan kerjasama Universiti Malaysia Pahang iaitu www.wanitamall.my turut dirasmikan. Beliau berkata ia merupakan satu portal e-dagang untuk usahawan wanita memaknai pelbagai jenis barangan jualan mereka untuk dijual dalam talian sekaligus memudahkan urusan jual-beli kepada pengguna. Usahawan wanita hanya perlu ke laman web portal tersebut dan klik daftar sebagai peniaga, seterusnya boleh menjual jenis barangan mereka. Laporan Jasmi Faisal Muda bersama juru kamera Badrul Rizaman Yusof untuk Selamat Pagi Malaysia.